Hi everyone, welcome or welcome back to my YouTube channel. My name is Aisyah from USAsia.com. And hari ni, tadi sebenarnya Aisyah dah record dah video tu. Tapi Aisyah guna lens lain. Lepas tu, bila Aisyah play dekat laptop, muka Aisyah penuh kat situ. Lepas tu Aisyah hantar kat Bell. Lepas tu Bell cakap, Bak kata, siapa dah cerita friends tu, dia kata, camera adds 10 pounds. Lepas tu Aisyah macam, no, this is like more than 10 pounds. Shut up. The camera adds 10 pounds. So how many cameras are actually on you? Jadinya, Aisyah buat balik video ni. And right now, it's almost 12 AM. I've been doing this. Macam tu tak, Aisyah pakai makeup, buka balik makeup, pakai balik makeup. Daripada petang tadi, daripada asal tadi pukul masuk macam pukul 4 lebih, pukul 5. Daripada pukul 5 tadi, sampai ke 12 malam, Aisyah keep on record video. Macam banyak gila content nak kena buat. Okay, that's that. Untuk video hari ini, Aisyah nak tunjuk lagi bag butik. Kenapa Aisyah suka tunjuk bag butik eh? Sebab pada tadi Aisyah dah buat video tadi, saya bagi tahu dah. Aisyah suka tunjuk bag butik sebab bag butik ni sentiasa ada. It's very timeless. Sentiasa ada. Lepas tu, semua orang boleh manfaat daripada video ni. Tapi tak semestinya, bukan maksud Aisyah tak suka buat bag outlet. Aisyah buat je. Bag outlet, tengok tak dekat Aisyah punya IG. IG.ASLShop. Aisyah buat reel setiap bag, setiap colour. Untuk semua orang macam mengamati. Dah lah Aisyah guna kamera. Aisyah tak guna phone buat video. Aisyah guna kamera. So, korang boleh tengok 4K, okay? 4K tu resolution. Resolution tu 4K ke? 4K lah kiranya korang tengok video. Memang puas hati gila lah. Okay. Untuk hari ni, Aisyah nak tunjuk Coach Lori. Tadi Aisyah kata, truck tak ada ke? Awak lah. So, this is Coach Lori daripada butik retail. Nama betul dia, signature CC Lori shoulder bag in tan dress. Style number C4825. Ni dia punya price tag dia. Lepas tu macam biasalah kalau bag butik, dia tak ada suggested retail price ke, retail value ke, tak ada. Dia memang terus harga dia $395. Bag butik memang mahal. Okay, untuk bag ni, material dia coated canvas. Nampak tak colour canvas ni memang khas untuk butik sahaja. Tepi ni, ni semua dia pakai glove tan leather. And specialnya bag ni daripada Christian Outlet tu. Christian Outlet tu. Nampak tak shoulder strap dia boleh adjust. Kiranya macam kalau anda macam badan kecil, bolehlah adjust sikit. Tak adalah macam terlampau meloyot sangat bag tu. Untuk bag ini, dia ada zipper compartment belah belakang. Aisyah akan tunjukkan apa boleh masuk untuk zipper ni. Dia punya pemegang zipper ni pun besar. Aisyah suka, I like it. Aisyah try masukkan phone. Boleh masuk iPhone Pro Max dekat belah belakang ni. Kalau masuk wallet, ada korang nak masuk wallet lah. Masuk wallet tak muat eh. Kat case okey lah kot. Tutupkan dia. Ni dari tepi dia. Untuk belah bawah dia, dia ada 4 protective studs. Bagusnya ada ni sebab kan bag ni kita akan letak atas meja. So terseret-terseret. Bila terseret-seret, instead of macam mencalarkan bag, mencalarkan leather, dia akan calarkan this thing. Dia akan calarkan this one lah. Walaupun ada orang tanya, Syah, kalau calar-calar tu boleh gosok hilangkan balik ke tak? Sebab dia stainless steel. Unless kalau pergi kedai minta buff lah kot. Actually, tak tahulah. That's something I don't know. Macam kalau pergi butik memang definitely diorang takkan buat kan. Try lah pergi bag spa, mungkin diorang boleh buat kan. Okay, untuk belah dalam dia, dia ada 3 kompartmen. Mak-mak memang suka bag jenis macam ni. Sebab, bayangkan, ada 3 kompartmen. Kalau bawa pergi mengaji ni, cantik. Sebab tengah-tengah ni, boleh masukkan telekung. Mak-mak memang suka. Dari zaman dulu lagi, Aisyah banyak jual bag shoulder bag macam ni. Yang 3 kompartmen ni. Dulu kan nama dia Phoebe. Lepas tu dia tukar nama, what was it? I can't remember. Lepas tu baru Christy. Macam banyak gila tukar nama. Padahal rupa dia sama je. Cumanya macam dia gerakkanlah zip tu kiri kanan. Tukar kala-kala. Macam tu. Untuk belah tengah dia ni, dia ada story patch dekat situ. Datang dengan dust bag because ini bag retail. Aisyah akan try masukkan long wallet. Long wallet boleh masuk kat tengah-tengah. Lepas tu macam ada pocket lagi dekat sini. Yang ni orang letak apa eh? Kunci lah kot kan? Boleh letak kunci ke? Boleh kot. Kalau kunci macam kecil boleh letak kat poket kat situ. Dia snap button untuk kat situ. Lepas tu Aisyah boleh zipkan balik. And Aisyah suka yang lori ni sebab dia ada C-charm ni kat sini. Hang tag. Lepas tu ada C-charm. Tak semua bag butik ada tau C-charm tu. Yang lori ni ada. Willow tadi Aisyah buat video tak ada. Aisyah lupa nak masuk balik stuffing ni. Sebab bila hantar kat customer, Aisyah suka letak stuffing sikit. Bagi cantik.
Untuk bag ni harga kat Malaysia tak silap Aisyah lah RM2,000 something, tapi Aisyah jual dengan harga RM1,990 dah sold out dekat website. Tapi Aisyah ada satu unit ni, Aisyah akan terus update dekat website. In my opinion, kalau nak comparekan Christie dengan Lori, Christie yang yang outlet punya, Lori butik, Aisyah rasa beli yang Christie pun dah okay dah. Sebab Lori ni size dia besar sedikit and function dia sebiji macam yang outlet punya. So I don't feel the need of spending a lot more, macam extra RM1,000 untuk bag shoulder bag ni. Sebab saya rasa dia macam, dia cantik-cantik, tapi itulah saya rasa macam tak adalah baloi sangat nak tambah extra RM1,000. But if you like something timeless, suka colour timeless and sukakan bag yang senang hold value, maksudnya kalau nak jual balik pun still boleh jual. Katakan beli RM2,000 kan, boleh jual balik harga RM1,500 after 1 year. So you might want to consider buying a retail bag instead of outlet bag. Pasal retail bag ni lah dia whole value, pasal quality dia lebih tahan lasak lah. Dia macam lagi higher quality and lebih tahan lasak. Tu je lah opinion Aisyah. Kalau suka video macam ni, give this video a big thumbs up. Lepas tu kalau nak bag ni, boleh dapatkan dekat website kami www.yourexcentric.com. And if you find this video beneficial to you, please share this video with your friends. Mana tahu kawan-kawan tu ada juga mencari bag, pasal boleh tengok video-video Aisyah yang lain. Thank you so much for watching and I hope to see you guys soon. Bye.